Komited untuk membawa arus pembaharuan kepada skuad Gergasi Merah Persatuan Bola Sepak Selangor FAS bakal menerbitkan lagu rasmi pasukan Selangor menerusi kolaborasi bersama pemuzik terkenal tanah air Monolog. Menerusi kerjasama dengan badan induk bola sepak negeri itu, Monolog akan menghasilkan sebuah lagu untuk kegunaan pasukan Selangor sepanjang kempen saingan Liga Malaysia termasuk Liga Super, Piala FA dan Piala Malaysia. Lagu tersebut dijangka siap sepenuhnya dalam tempoh sebulan. Monolog turut mengesahkan bakal menjemput beberapa rakan artis untuk turut sama menyumbang suara dalam lagu itu nanti. Sebelum ini, pasukan bola sepak Selangor sinonim dengan lagu Merah Kuning yang selalu berkumandang setiap kali perlawanan berlangsung.